Ya sayang bagong. Bagong sih sayang. Bagong sayang bagong. Ih, lagi-lagi. Ih. Wow, mamam. Mamam ketuk. Bagong sih sayang, dicium. Bagong dicium. Mà con báo tin thì sayang, ayo bertiga, bertiga, mana bertiga, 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 sayang, đi chim sayang đi. Ê, đi ba chim sayang đi được. Bà tâm đi được. Chim. Ê, ê, chim. Chim. Chim ba cung. Chim ba cung. Ini siapa ini? Iya. Yeah. Yeah.